Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification button anda. Jangan lupa untuk share dan tinggalkan komen positif anda. Ya, kita kembali ke episod keempat Generation Zero. Okay, bersama Easy Gamers. Untuk kuasa. GG Blay GG mode. Hai, apa pasal ni? Tak boleh connect. Muzik ni menyembi. Oh, go out eh. Yes. Out apa? Kau out ke? Out apa? Tadi kan kau hantar aku ni. Jin. Jap. Energi dah hantar. Ha. Ha, okey. Connecting intro dah. Sudah. Sonatu. Ai. Wei, jauh hang kat situ. Kenapa kau kat mana? Oh, yo, 831 meter wei. Sekejap. Main mission calling for fall pula. Calling for help. Yo, kau kat situ eh? Aku dekat safe house Vestland Command Bunker. Betul lah tu. Hang kat mana? Sekejap. Hang kat mana? Aku boleh fast travel. Sekejap. Ush. Oh, boleh fast travel. Cantik. Kalau kita dah tahu boleh fast travel, baik kita fast travel je selama ni. Tak payah main. Ha. Tak payah nak lawan jimat peluru semua. Ni apa benda? Yeah. Mak. Okey. Ni yang hari tu jap. Apa benda tu yang gelambang tangan tu jangan pergi jap kat tangan tu. Lambang tangan? Ya, ada tangan dekat. Tu belakang kau, pusing belakang. Nampak? Oh. Benda tu. Jom. Let's go find what is it. Pakai pistol je lah. Buka. Nampak macam belagak sikit. Pakai pistol. Oh, yang ni. Oh, okay. Ni episod yang lepas ni. Sekejap, aku dah tekan muka. Nampak tak tekan, bodoh. Tak nampak muka kau. Yeah, calling for help, first contact. So kita start dengan calling for help. Stop tracking, okay, jap. Ish. Locate and reach the settlement of the Undertaker. Undertaker? Okay, sahaja. Jauh juga. Tak apa. Let's go for our mission. Let's go. Harap-harap tak ada musuh eh. Ni. Bukan. Jalan keluar. Where is the exit? Ya. Yeah. Exit. Kanan ni dah pergi ke? Dih. Dah kan. Dah pergi dah. Eh, belum ah. Mana ni? Assalatu wassalam. Assalatu wassalam. Aku rasa macam dah. Ya. Yeah. Kau punya makanan ni. Sausage kau tu. Eh, belum. Ni beg ni apa semua ni ada barang yang boleh ambil. Assalatu wassalam. Take all. Now you have
Now you have a visa. Lagi ada apa lagi? Ni ada pintu. Pintu. Oh, aku tak perasan. Tadi buka. Tadi buka. Enggak ada apa-apa kok di sini. Kita harus keluar. Ya iyalah. Ada bagasi. Testis. Eh, textile. Tu nanti kena mute tu. Len. Make it contact. Tak ada. Do you have any kotak here? Yeah. Oh, belakang hang. Belakang hang lah tadi. I got it. Ni ada pintu lagi. Huh, ini pasti senjata baru. Extended magazine for molar PP. Mana pintu lah? Ada pintu apa? Kau kata ada pintu, mana kau? Aku pintu kat ni lah, syaitan. Oh. Sekejap, inventory, boleh ni ke? Boleh, boleh buat. Sekejap, attachment. Extended magazine. Magazine tak, magazine. Yeah, attach. Wow, amazing. Okay. Now I have extended magazine for handgun. Okay. Nothing anymore here. Let's proceed to our objective. Okay. The heck. So ni ada extended magazine. Kena pakai shotgun juga. Shotgun ni OP. Sebab ada sniping. Sniping. Okay, kita proceed ke objektif. Jangan lama-lama, nanti video panjang. Let's go. Make contact. Tak ada. Belum, belum. Pintu keluar mana? Besar sangat ni. Bunker, bunker, bunker. Kalian dengar tak bunyi tu? Kalian pula. I hear some robot noise. Macam dekat luar kan? Are you sure? Careful, making contact. Making contact tadi. Belum. Oi. Pintu ni automatically open ni. Bismillahirrahmanirrahim. I'm here. Ha. Okay. Kali ada benda baru kan. Tak ada. So kita kena keluar balik. Basikal. Mari kita buat basikal. Basikal orang tua. Eh, mana basikal? Oh, ni basikal. Basikal tua orangnya muda. Alah, belum apa-apa lagi dah datang. Belah dulu. Allah, Allah. Kenapa? Tak tahu. Bodoh betul lah. Accident. Tu nampak oh, dia depan tu. Tengah terbang. Tadi nampak, tadi dah merah. Mungkin sebab aku jatuh kot. Got one. Ada lagi second. Tak ada. Oh, ada lagi second. Nicely done. Alright. Don't waste any time. Let's go. Jangan jatuh lagi lah. Bodoh. Apa ni? Dia tak tukar tayar kot. Itu yang licin tu. Nak ikut mana? Ikut je lah jalan biasa. Kang tak boleh naik dah. Bukit lah apa lah. Oh haa eh. Peluru eh. Haa. Ingat kau tak nak ambil je ni. Almost forgettable of the peluru of the ammo. Eh mana basikal tu?
Naiklah. Fokus ni. Orang biasa pesepa basikal tua. Tapi game ni grafik nice juga kan. Boleh tahan tak? Balik kampung. Ayah, apa salah tadi ni? Ni. Meletup. Halanggar aku ke atau bug gal, bug. Aku langgar pun. Serius bug. Aku sedang line agak teruk ah. Ha. Ni. Line teruk. Kamu muncul kat tempat lain. Okey. Tak apa. Aduh wei. Tu lah. Tuan jap. So our is corner satu lagi. Corner satu lagi? Bukan corner ni. Wei, kau dah sampai mana gila? Corner di hadapan. Ye. Yeah. Kau kalau aku punya gambar ni kau kat belakang tu. Yelah betul. Ya. Ha. The heck. Corner satu lagi eh. Apa aku pergi dekat aku kau belakang aku. Ah, hang kat depan aku. Uish. Sekarang baru potong shit, dalam 50 meter. Eh, teruk dulu. Hang ribut. ada benda kat depan. Tak, hang ribut tu comel. Naik ke mana? Siapa kaya kamu lagi? Banyak ah. Kat depan. Uish. Ha. Eh, besar tu. Itulah aku cakap. Kepala tak ada. Nak ikut lorong satu lagi ya? Ikut lorong lagi satu lah. Lorong satu lagi. Ya Allah. Nak bawa basikal ni susah. Siapa dia tak bagi kereta? Bagi sebab kereta line ni. Tak ada. Line masalah. Pun ada di kali kat sini pun dia enemy. GG. Biasa mesti ada. Okay, sekejap. Kau tengok. Kita boleh potong ikut depan ke. Tora Hakbo. Boleh kat kita loot kat sini tengok barang kan. Dah, betul tak? Turun lah basikal tu. Baikkan. Maggie contact. Okay. Apa ni? Oh, emergency plan. Apa tu ni? Okay, ada lori ni. Buka lori. Ini bukan lori ni. Ini generator. Of the house. Besar tak boleh buka kan. Ni hang buka tadi. Oh, dia bug lambat. Oh, ni ada. Oh, aku nak ambil. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Ikal. Siapa di rumah? Assalamualaikum. Nama saya Ikal. Siapa di rumah? Ada orang isap. Assalamualaikum. Nama saya Ikal. Siapa di rumah? Ni ofis ni. Gaya macam ofis. Radio pula. Hello, saya Ikal. Dah aku pula bak. Wah, ni ada kotak. Kotak. Okay. Hello, saya Ikal. Siapa dalam muah? Kayu. Orang sebasikal tua lah. Seberang air sana. Seberang laut. Seberang air. Seberang air eh. Emergency plan. Oh, bilik ni banyak. Hello, aduh. Silakan. What's this? Oh, wow. Amazing. Macam tahu-tahu je. Menangannya permai, indah, cuci. Wow, ada senjata lagi atas ni.
Wow. Dah ambil. Ha, kau dah ambil. Ini, oh ini aku ada. Automagevar. Ambil je lah. Kau boleh pegang dua kan? Cik tiba. Alright, alright. Mari kita proceed ke objektif. Mari, mari, mari. Mana basikal tadi? Basikal! Allah tak pas. Asal bunyi dia tak berhenti-henti tu? Bunyi apa? Bunyi gate tu. Oh, tu bunyi basikal kau. Boleh lalu ikut sini. Aku rasa jalan kaki nak boleh aku. Nak pintas. Nak jalan kaki je sanggup lah. Atau nak hadap jalan yang tadi tu. Oh, ambil kau. Lalu basikal naik ni. Oh, orang biasa. Basikal tua. Basikal muda. Lepas. Ya, almost there. Sekejap, macam mana nak naik bukit ni? Tak lepas, susah nak lepas. Game ni macam pengukur ayam. Berdepan, dia baik tak langgar. Aduh, hai, comel. Basikal aku. Oh, tak boleh lepas lah sini. Jauh lagi ke? Kalau nak jalan. Oh, tak jauh sangat jauh lah. Jauh juga kalau jalan, tapi boleh lah. Boleh lah sederhana. Berenang. Freaking kidding me. Weh, tak boleh lepas. Aduh, patut buat lah boleh. Tak boleh berenang game ni. Apalah. Aduh, nak nama basikal ke? Nama je askar. Tak boleh ni pula. Aku punya. Dah tak boleh ambil dah. Ya Allah. Sekejap, susah nak lepas. Oh, itu sini lah. What the freak is this game? Pecut, pecut naik, pecut, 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 pecut. Tak lepas. Kena lalu jalan tu ke aku rasa. Mungkin lah, mungkin usah. Mereka sangat je nak kita tersiksa. Mereka membuat jalan pintas, namun tidak ada pintas. Mereka kejam. Mereka buat kita seperti anjing. Lalu di dalam nani yang lalu di dalam semak bau basikal. Weapons Tora Hakbo. Ni atas ni boleh naik kot. Mana? Mana boleh. Bukit dia tak akan lepas. Game ni haram tu dah. The buckwheat will not pass. You will not be able to climb the mound, the hill. The mound, the hill. Yes. However, we need to go to the route one. Satu lagi. Okay. Cuk, redahlah. Nak jalan ke nak naik basikal? Besar kan yang tu, macam tank aku tengok yang tu kat depan. Duduk tepi lah tengok dari tepi. Dia sesuai ya pakai binokula dia baju askar. Oh, medium ah? Medium. Medium besar. Besar mana? Besar kereta.
Ish. Setakat ni aku nampak satu je lah. Wah, kau dah sampai depan, Chaiton. Satu. Okay. Oh, sebelah kiri ni ada ke? Wah, ada yang besar agak belah kiri. Yang berdiri besar tu. Lepas tu ada yang macam anjing. Dia dua. Sini oh, yelah. Ui, ni besar yang belah kiri ni. Oh, ni hard. Oh, Kal. Hard eh? Haa. Okay. Yang besar yang kau kata tu hard. Belah kanan ada? Belah kanan? Belah kanan tak sure kejap. Aku dah crouch. Careful. Tak nampak apa-apa. Oh, yang macam anjing tu medium juga. So satu, memang dua. Dia laju. Aku macam nampak psycho lagi. Be a second hand. Okay, yang besar tu ada dua eh actually. Ya. Yeah. Yes. Eh. Oh, satu. Cuma daripada perspektif tadi tu dia jauh. Okay. So macam mana? Adakah kita nak sneaky atau nak berentap atau sneaky lah ni susah oh, hard oh. Adakah anda mahu membaling flare? Nak lah baling flare. Kalau baling flare nanti dia nampak agak tak? Dia nampak. Ya lah, kena baling cepat lah. Alambat baling dia nampak api tu kat hang. Ikut je lah tepi ni. Ikut tepi sekejap, lah lokasi tepi. Sekejap lokasi kita. Okay, ikut je lah tepi ni. Aku rasa route kita ni okay je. Just follow the flow. Follow the semak. Ya, yeah. Because we are smart. Shit. Ni apa? Metal Gear Solid. Apa sah? Shit. Something saw me. Something saw me. Please. Please no. Please no. Please no. Very very dangerous. Dangerous of the you. Yeah. We are doing well. Yeah. Just be careful. Keep moving. How are you? Ui, kanan ni ada. Mana? Aku tak tahu tapi tiba-tiba keluar apa ni? Keluar indikator. Ha. Kau dengar macam bunyi ni. Relay beacon. Tak apa, just keep moving slowly. Rasa kita dah boleh ikut belah kiri ni sikit. Okay. Depan tu mesti ada punya kan? Yes. Ada kereta-kereta semua. Pandai dia, dia buat checkpoint-checkpoint macam ni berdekatan tau. Bila satu checkpoint ni kita berperang, nanti yang lain-lain ni datang lah. We are Asuka. Metal Gear Solid. We use forest to our path. Eh, tengok daripada atas. Dia ni minyak. Nampak macam tak ada. Tapi tak tahu lah game ni kalau dia cari lagi pun. Tak tahu ada.
Aisyah curhat. Jauh lagi ke? Kita pusing jauh gila. Haa. Kalau boleh bawa kereta. Kalau. Wah. Depan tu ada. Ni. Oh, yang terbang pun ada. Sekejap. Biar aku tengok. Okay, yang terbang tu satu. Tak dapat daripada sini. Aku dapat satu. Tapi adalah 3-4 biji. Wow. Amazing. The fly, yes. Weh, laju gila kau naik sampai atas. Yes. Berlagi ya? Yes. We are soldier. Tak boleh ikut situ. Nanya. Jatuh nanya. Di saat aku. Okay. Ada fans. Alamak, boleh apa? Okay, okay. Rasanya dah dekat ni. Boleh lah, dekat lah juga. Betul. Oh, kalau ada keluar macam ni, mesti ada yang besar-besar. Yes. That's why. New mission. Besar. Oh, okay. Clear the enemy. Clear the enemy straight from the zone. Ada 5. Salah satu lah yang ni. Calling for help. Okay. Okay, kita kat bawah tu. Oh, besar babe. Mana? Tu, kat bawah tu. Sekejap aku. Mana skop aku? Yang besar tu dia tersangkut. Dia bergerak, dia nak bergerak tapi kat situ lah. Satu. Sam. Aku dapat satu lah. Mesti ada lagi ni. Sekejap. Aku akan guna kula. My binocula. Okay. Ada dua. Tai. Medium. Yang anjing tu medium. Yang besar tu hard lah. This one. Asa macam. Enemy pun bak ke? Itulah aku cakap. You. Kenapa? Hah? Tak, enemy dia macam cacat. Okay. Hang kat mana? Aku kat sini belah kiri kau. Pak. Sini bawah belah kiri. Aku masih ni, aku nampak ni ha. Tahu aku nampak kau. Kau kat atas batu tu. Ha. Jadi saya akan gunakan my sniper. Nak pakai ni ah apa? Apa tu benda mendatang tu? Apa? Bom. Apa? Flare. Ah, flare. Ikut hang. Automat giver. Besar ni dah. Dengan pump action. Sekejap. Automat giver dengan pump action. Pump action.
Okey, tukar kepis lah, kepis. Masukkan kepis. Okey, cantik. Betul lah. Bersiap sedia. I'm ready. Okey, dia tak nampak. Oh, dia nampak cahaya tu je. Oh, ada yang terbang ah. Okey, yang terbang tu aku rasa dia dah nampak kita. Wow. Kau kat mana bodoh? Kau dah berlawan dah? Aku kat ni, aku berhadapan dengan makhluk. Oh my god. Oh, bug ah ni, bug ni. Bug ah ni, aku nampak kau kat situ lagi. Aku tengah berentap tu. Okey, aku dah berjaya hapuskan yang besar. Serius ah? Yes, aku dah hapuskan yang besar. Shit. Macam luar biasa je, aku kat sini nampak kau kat atas lagi ni. Aku dah masuk macam dalam bangunan tengah berentap ni. Tengah berentap. Makhluk-makhluk. Tak apa, nanti tengok video eh. Maka hai, takkan aku tak berlawan. Okay. Tak apa, aku tolong hang. Masalah betul aku tolong lah. Settlekan. Okay, aku dapat hantar dengan lawan. Babi mati. Oh, belum belum. Jadi dia. Boleh revive kan? Oh shit. Tak kena. Come on, reloading bro. Please. Please reload. Cepatlah, fasterlah reload. Kau kat mana gila? Aku belakang kau tadi. Aku tak nampak, memang tak nampak, serius. Aku tengah membantu kau ni. Ya. Yeah. Mau reload, faster lah reload. Masalahnya sini langsung benda yang tak nampak yang aku. Memang tak nampak langsung. Yang hancur-hancur ni aku buat membantu hang. Oh, okey. Ya, ada orang mati tu. Okey. Okey, saya dah berjaya hapuskan semua. Hang tak nampak aku lagi? Tak, still tak nampak. Dah siap game ni. Ni bukan masalah game. Masalah line. Line internet ni macam hari. So, hari ni teruk sikit lah. Aku dah baik. Ini bukan sebab bayar tak bayar, ini satu Malaysia ni. Tapi hang tak nampak aku. Okey, kau ada kat mana? Ya. Aku depan kau. Depan kau ni? Ni. Nampak tak? Tampak. Betul tu. Tak nampak. Depan aku. Aku depan kau. Ha. Sini. Itu tu depan kau. Ha. Tak nampak. Tak. Sini. Ha, depan aku. Serius tak nampak. Ya, ya. Betul-betul depan kau. Ha, memang kosong ni, memang kosong. Aku nampak robot ni. Weh. Kenapa? Hampir tembak. Panggil enemy ke? Ini tadi dia bunyi. Tak apa, hang try keluar balik, aku invite balik. Ish. Okay. Yeah, bismillah lo. Sorry guys, ini di luar jangkaan. Jangkauan, jang. Okay, invite jantina. Okay. Bismillah lo sebelum masuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Masalahnya aku tengok kat phone ni line penuh. Wow, betul-betul dia bagi ha. 1.6 km. Jauh ha, boleh fast travel. Jap, aku try. Mungkin ni boleh jadi tempat ni. Tempat yang boleh fast travel jap. Aku buka ni dulu. Ha, ada apa? Safe find house ke apa? Find out what is this. Jap, alah. Dia nak kena buat misi sikit untuk disrupting radio ni. Mungkin lepas tu boleh aku jadi safe house ke apa. Buka lah pintu, syaitan. Are you freaking kidding me, bro? Hai. Jadi guys, ini di luar jangkaan kita, jangkauan dan jang Argentina. Saka kala apa semua-semua. Okay. Tapi tadi kau ada berlawan juga kan? Tak, langsung tak ada lawan. Habis aku nampak hang tembak-tembak tadi. Sebiji je. We need to find out what is causing those interferences and if it's a precursor to an invasion. Our success depends on yours. I cannot stress this enough. Over. Kalau kau dapat safe house tu, kau bagi tahu lah aku ni. Tapi kalau tak ada tu, aku try-try lah bergerak. Adakah ini dari kiri safe house? Cuba hang klik dekat tempat aku ni, Settlement Naval Base, Military Base ni, boleh tak? Mana? Player. Tak boleh. Boleh. Ini tak dikira safe house. So nak tak nak aku kena ke sana lah. Ya. Tak apa kau, yes. Ni kalau ada kau beritahu aku. So guys, kita skip dulu guys. Aku tengah tunggu abang aku. Okay, aku dah potong recording ni. Tunggu hang sampai baru sambung. That is good there. Tengok bas. Tadi kita tinggal basikal kat tepi ni je kan. Haa. Dapat lah basikal tak dapat. Aku buat balik. Wow, rifle scope. Nice. Apa lagi dapat rifle scope. Memang pakai lah. Vision module empty kalau tak dia. Eh Allah, salah tekan. Sight. Ah, sight. Ah, barulah sedap ada benda ni dekat rifle. Oh, mantap lah. Inilah barunya askar. Barunya. That is good. Oh, lipari nanti. Aku sneaking balik macam tadi. Ada enemy? Tapi enemy aku tak nampak. Tapi bunyi ada. Aku rasa aku bug lah. Bodoh lah. Adalah, ada. Aku tu tak perasan. Apalah, ambil jauh sikit side.
Dia buka pula ni. Syaitan. That is coming. Bodoh dia jalan. Dia ikut jalan besar pula. Bodoh betul lah. Oh nice, baju ni aku nak pakai. Pakai baju ni. Jacket. Jacket. Baru pula mantap. Baru mantap. Tak boleh masuk pula syaitan. Tolong, tolong, selamatlah, tolonglah, selamatlah, tolonglah. Aku ingin engkau. Oh, ada lori. Okay, tinggal 500 meter eh. 500 meter. Tadi 1 kilometer tau. Jangan main-main. 2 kan? Ha, 2. Tapi aku fast travel pergi kat rumah tadi tu. Ha, jadi sekejap je lah. Ratus meter lagi. Ui, ui, ui. Ma, ada paka. Ada benda. Oh, shit. Fuck. Lawan ke? Tengah lawan ke? Dia nampak, dia nampak. Memang lawan lah cerita dia. Aku tak tahu apa benda yang nampak aku. Sekejap, aku try. Yes. Okay, yes, han dah turun. Come on, come on. I cover you from this spot. I'll cover you. Dia mesti datang je. Dia kalau dah nampak tu. Kalau dah merah tu kan. Just datang je sini. Reunion. Nampak kan aku kan? Nampak. Ni nampak. Bodoh betul internet ni. Kan datang jauh-jauh tak nampak. Ah, kau dah tak payah skip lah tu. Dah tak payah skip dah. Aduh. Alright. Dah baikkan je. Dia tak datang kan? Tak datang dia orang. Mungkin dia bug kat atas tu. Okay, search the settlement level base to find out the location of the second radio. Aku rasa yang merah depan ni. Aku risau je jadi lagi. Bodoh lah. Apa siapa buat benteng je ni? Orang nak shortcut. Okay. Ramai orang mati kau bunuh eh? Ah, tak ada lah. Memang mayat lah gila. Ni lawan robot lah ni mati. Boleh aku ambil dia punya ni? Tak payah. That is good as I am. Nak explore lagi, explore dulu. Map showing the... Map showing the location of the second radio mast. According to the map, the nearest radio mast is located in the western part of Nora Settlement. The red marker seems to suggest that it's close to reach there to remedy the radio communication. Okay. So, adakah? Get to the radio mast west of Grand Top of the Undertaker. Undertaker eh? Ni bawah ni ada tu. Tak ambil eh? Oh. Bawah meja. Baru pasal. Under the table. Alright. Mana semua? Sama-sama. Oh, belum. Ush, jauhnya over and out kepala otak dia. Tak apa, kita pergi dekat ni dulu. Yang paling dekat dulu, another castle.
kita bagi api hitam berentak sikit sebab tadi dia tak berentak sangat. Tapi aku nampak dia berlawan tadi. Dia seorang berlawan. Oh, nak search dulu. Search apa orang tu. Ni apa benda ni? Rumah. Rumah agam. Oh, banyak agak barang dalam ni. Yes. Silakan meng-search. That is good, Sam. Ah, jangan tembak eh. Siapa tembak nanya? Kenapa? Tu. Faham. Tembak lah. Tak ada. Tak nak lah, bazir peluru. GG. Maria. Maria. Ah, yang tu. Tut. Ada telefon. Woi, boleh call lah. Call ni. Mana? Oh, tak boleh. Boleh buka mana? Ke? Boleh buka, boleh tutup. Ya, ejaan telefon tu. Ejaan dia. Klam tag. Oh, telefon atau. Telefon. Okey. Oh, masuk bunker juga ke? Ah, ada bunker mesti ada barang, mesti ada benda kan. Of course lah. Ni akan jadi safe house kita, safe place of the Ah, game. Dah dengar tu. Just relax. Chill. Oh, bunyi besar ni. Dah, are you freaking kidding me? Ha. Just terus masuk eh. Gigih eh. Gigih pula. Berani eh. Okay. Mesti ada lagi. Count. 1, 2, 3. Awak, aku tak boleh reload lah. Oh, peluru aku tinggal ni. Bodoh. Anjing. Pakai shotgun lah. Yo, besar tu. Oh. Careful, take cover. Mati dah ada. Entah, aku sedih. Oi, oh mati dah. Berdiri kau mati. Oi, ada musuh dia tu. Ada lagi so, ada, mayat. Ada beberapa askar yang kecundang di medan perang pertempuran. Aku perlukan rifle punya ammo. Why you give this freaking ammo? Gelap nak mampus. I cannot see a thing. Don't push me. Kamu yang push saya. Oh, kat bawah. Bongok, terkejut aku. Freaking. Something never change. It made me so mad cause I wanted it bit. Ni ada kotak. Gelap nak mampus. Careful. Contact. Takde. Susah nak cek barang kalau gelap ni. Yes, kita dah takkan gelap lagi. We are not in dark side anymore. Yeay, dah boleh tutup lampu dah. Tak, habis bateri je. Ada bateri je? Takde, sahaja. Lel. Yap. Kita pergi ke lagu dia yang tak tahan tu. Hai. Oi, panjat. Tak ada. Oi. Jap, dalam ni ada something tak? Barang ke?
I need a freaking barang. Freaking rifle ammo. Freaking rifle ammo, please. Dapat freaking topi. Lagu Metal Gear. Din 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 din. Tang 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 tang. Oh, snake. Nani? Snake. Lel. Oh ni. Garik. Oh, thank god lah dapat ngam-ngam dapat ratusan peluru pula. Cool, very cool. Apa ni? Adrenaline shot. Nice. Wah, wow, apa benda ni? Wait a second hand bro. Enter this room. Masuk bilik ni dulu, banyak barang. You can take. Oh, ha, masuk bilik tu, okay. This is Sergeant Johan Anderson at the Minkin Command Center. I have seen the orders to evacuate Saltholmen Naval Base and Biskebek over here. This is not in any known protocol. Have you received verbal orders from command over? Mana aku tahu kau ada apa ke apa benda. Mainland directly, and we have lost contact with command at this point. We had... There was a contact. I was informed that something was about to happen several days ago, and now this attack, and these evacuation orders... Ha, masuk bilik ni tadi yang... Jadi macam ni. Oh. Okay. So, dah ni. Ada apa-apa keluar prom tak? Prom? Perlu tekan. Ya, yeah, dia tak keluar sur. Read ke apa tak ada? Tak ada. Allah. Di sini jap. The fuck? Yo. Terkejut aku. Bangang tu. Boleh dia duduk dalam bilik ni. What ni? What? Ni ada lagi ni, red. Mana? Ke, okay, yes. Berak ayap, berak ayap. Doctor's report about this incident. The envelope contains an unfinished report addressed to the commander of the Saltholmen Naval Base. During the routine maintenance operation in the storage hangar, the valve on one of the tank was apparently defective and broke. Its contents leaked into the room and all three men present in the room collapsed instantly. 24 hours later, they still haven't regained consciousness. My preliminary observance suggests that the gas is toxic, albeit not lethal, and seems to quickly induce a deep comatose state that we haven't been able to reverse at this stage. Their vitals are strong. Their brain activity is unaffected, but evidently an exposure to this substance is extremely dangerous. Ooh. In our current times, confidently is more than over of the essence. However, I hope the objective and origin of the game of this shipment is of neither concern nor confusion, but what the heck of the sound of the shoot? Are you in fighting? Are you in the fighting scene, motherfucker? Aduh, nanti dia datang sini. Dia punya ayat tu panjang sangat lah. Haa, tu lah. Oh, ni bilik... Bilik apa ni? Bilik uji gaji ke apa? Oh, kantin. Macam kantin. Dapur, cafeteria. Macam tu lah. Siapa lah tinggal makanan kat sini? Don't say it early. Let's go. We need to go. Ni hang yang tewaskan. So hang ambil lah dia punya loot. Ambil je. Dia memang dua orang boleh ambil. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Aku dengar bunyi. Hello. Tak ada dalam ni. Benda-benda tu tak ada dalam ni. Got it. Oh, ada mayat kat sini. Mayat ke tidur? Ni kat katil mayat. Ni. Oh, mayat. Of course lah mayat. Takkan dia hidup pula. Okay. Freaking kidding me. Ada gas beracun ke? Okay. Oh.
Oh. Adakah ini gas beracun? Oh, gas beracun lah. Jangan. Okay. Efek. Shit. Oh, nombor 4. Kita cekik dulu ubat ni. Mungkin ada satu buff yang boleh menguraikan gas beracun tersebut. Aku rasa pergi yang dekat tu kot. Apa? Yang belah sini, yang ada lagi satu objektif. Mungkin yang tu kot adalah buffnya. Tapi kat atas ke? Ke salah? Ke kat dalam juga? Kat bawah. Tapi aku rasa memang tengok kau punya ni, kau punya ni ah ni. Med kit ni. Oh, kena ni lah. Kan kita ada gas mask tu. Ya. Macam mana nak ikut eh? Profile, face tak ada. Head. Head. Ambil juga ya. I will. Oh, gas mask. Ada. Pergi kat I will. Pakaian kau, kau pergi kat I. Mata. Oh, gas mask. Okay. Got it. Oh, kena jugalah. Kena juga. Kena juga. Ada bazooka, babe. Kau jangan lepaskan. Shit. Locate the ruins of Ibuholman Castle. Apa lagi ada? Bazooka ambil. Ya. Aku tengah cari mana tahu ada pin ke apa ke yang boleh tutup gas ni. Fuck. Rugi je aku punya med kit. Aku dah ambil semua aku punya. Kau ambil je, mana kau nampak kau ambil je. Damn it lah. Makan ubat lagi. Macam tak ada function ni. Dia punya gas mask lah. Tapi objektif kita dah ni dah. Dah dapat dah. Maknanya okay tu. Kita kena bergerak pantas. Tadi tu kena gerak pantas. Pakai gas mask ni tak nampak tu. Buka balik. Ya, nak buka ni. Senan. Alhamdulillah. Okay. Buka dah. Ni jalan lain kan? Hmm. Oh, mesti ada ni. Sekejap, aku nak tanda. Mana objektif yang seterusnya? Jauh tu. Kepala otak dia jauh situ. Uyo. Jauh gila tu. Tapi ikut pintu ni boleh kan? Pintu ni. Betul lah, pintu tu. Aku ingat kau belum sampai lagi. Tapi betul lah, pintu kalau macam ni ada benda ni. Soalannya jauh nak mampus. Too far. Kenapa? Ada indicator. Aku ada indicator.
Aku tak ada. Daripada tadi tak berhenti yang dia kata macam bodoh. Ah, dia bug kat situ. Boleh lah janji. Dia tak bug ni tadi. Bug everywhere. Ah, sorry guys. Muak. Kalian tengoklah mulut aku yang terbuka besar tadi. Jauh kan. Sekejap tu siap berapi tu aku rasa macam tempat tadi. Mana? Bukan lah. Berapi? Ha. Mana apinya? Aku nampak api tu. Aku rasa bukan. Tempat lain. Ya? Oh. Tempat lain. Asvik. Tak ada bunyi apa-apa. Ah, ni boleh kira safe house. Nice. Ah, nice. Nice. Okay lah, aku rasa sampai sini je lah. Sebelum dia bug lagi. Hari ni line memang agak teruk. Kat YouTube pun susah. Dan okay guys, sampai sini saja part kita kali ni. Maaf atas kekurangan line internet di luar bidang kita. So kepada korang, kalau suka dengan konten ni, jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Boleh komen kat bawah pendapat korang tentang video kali ni. Thank you atas perhatian. Assalamualaikum.